ni boleh pakai lah. Memang wangi. Memang confirm wangi. You all boleh beli ni. Satu kotak ni, satu ni. Ah, cuma RM2.10. Pilih yang warna kuning ni. Warna kuning ni memang wangi. Okay. Okay, next item kita ialah ni, bag ni. Bag serbaguna. Nampak tak? Comel kan? Okay, bag ni. Ni pun RM2.10. You all boleh beli. Hai, Assalamualaikum. Welcome to Izora Gallery. Macam biasa, Eco Shop lah. Apa lagi? Okay, sekarang ni saya nak share barang yang saya beli. Sebab saya memang suka pergi Eco Shop. Eco Shop memang best, memang terbaik. Saya kalau bag accessory, saya memang suka. Ni, gelang macam Pandora lah. Macam tu. Cantik sangat. Warna hijau, batu jet. Ada banyak pilihan kat situ, tapi saya tengok dia warna hijau, memang cantik. Yang ni satu pack ni cuma RM2.10. You also boleh dapatkan di Eco Shop. Semua cawangan Eco Shop ada jual ni. Jom kita buka. Tengok, saya memang dari kecil memang saya suka pakai aksesori. Memang cantik. Ni, tengok. Kan? Kat sini ada macam pokok. Lepas tu ni ada hijau-hijau. Macam apa batu jade. Ni ada macam diamond-diamond sikit. Okay. Dia tak ada warna gold. Saya tengok kat situ ada ada warna apa? Warna silver je. Macam ni. Bila pakai dekat kain. Okay. Yang ni RM2.10 je. You all boleh belilah kalau setakat nak pakai-pakai kan. Untuk anak-anak. Untuk kita sendiri kan. Untuk nampak cantik kan. Nampak cantik sangat. Sukalah, saya suka. Okay. Okay, next item kita ialah ni, correction tape. Correction tape ni untuk anak saya bawa pergi sekolah. Adalah yang silap dia tu nak padam kan. So dia tak macam dulu. Dulu kita boleh pakai liquid paper. Masa zaman dulu kurang benda ni. Dan dulu sangat mahal benda ni. Tapi sekarang kita boleh dapatkan di Eco Shop. Cuma RM2.10. Dalam satu kotak, satu pack ni, ada dua. Okay, ada dua ni. Nampak? Ada banyak warna. Tapi warna hitam ni bagi dia nampak macam kemas lah. Cantik, memang cantik. Okay. Yang ini untuk 5mm. Panjangnya, apa, correction tape tu. Untuk setiap satu ni, 5mm. So, dua ni untuk satu pack, RM2.10. You also boleh dapatkan di Eco Shop. Okay. So, next item kita ialah ni. Kertas kajang. Orang panggil kertas kajang. Kat sini, exam sheet. Okay. Adalah kerja rumah yang cikgu suruh buat. Dulu-dulu tak ada pakai ni. Sekarang ni, cikgu ni macam-macam kan. Dia nak suruh kita. Yelah, nak suruh kita pandai. So, takpelah kita beli. Untuk memudahkan kerja sekolah dia kan, kita nak anak kita jadi pandai, so apa keperluan dia kita kena belilah. Tapi nasib baik ada Eco Shop, sebab kalau kat luar memang mahal kertas kajang ni. Eco Shop ni cuma RM2.10 je. Alhamdulillah lah sangat kan, dia orang sediakan banyak kemudahan kan pada ibu bapa kan. Cuma kita lah macam kalau kita pergi ke Eco Shop, kita nak kena pandai bajet belanja kita, jangan membazir. So, kita beli apa keperluan yang kita nak guna je. Kan? Betul kan? Okay. So, next barang kita ialah, tadi sebab penat, hari tu saya dah review. So, hari ni saya beli lagi. Sebab stok saya dah habis, saya tambah lagi stok saya. Memang minum ni, memang rasa macam segar sikit lah. Kan? Sedap. Apa Kak Cik Fatimah ni? Memang sedap. Yo, ibu-ibu, kakak-kakak yang kat luar tu. Yang ni ada Kak Cik Fatimah. So, bagi you all tenaga kak. Kalau abang-abang ke, pakcik-pakcik ke kan, kalau pergi ke Eco Shop tu, belilah untuk orang suri rumah, kat rumah tu, orang rumah, untuk isteri tu kan, bagi dia sihat, bagi tenaga, dia dah jaga kan, rumah tangga tu rasa macam, bagi energi sikit lah kakak tu kan. So, tak mahal. Satu tin ni cuma RM2.10 sebab memang bagus, memang bagi tenaga. Okay?
Lepas tu, okey, barang terakhir saya ialah ni. Scarf ni. Scarf ni mesti buka, ya. Scarf ni memang best. Sebab hari tu saya dah beli dah. Yang ni saya beli yang baru ni warna pink. Last time saya ada beli yang ni warna kelabu hitam. Corak dia cantik macam berberi. Nampak ni? Okay. So, masa musim-musim COVID ni, you also boleh pakai scarf ni untuk buat mask, kan? Biasanya orang yang bawa motor, motor besar, kan? Diorang pakai scarf macam ni kan untuk cover rambut, untuk tutup mulut macam ni, kan? Lepas tu, saya beli ni, tujuan saya, saya suka pergi berenang and then saya pergi diving. Saya beli ni untuk saya cover kan kepala saya supaya tutup, kira macam tutup aurat saya. Lepas tu bila berenang kan, dia cover lah kepala kita ni supaya tak rasa sejuk. And then saya memang pakai ni untuk menyelam. Bila saya diving, menyelam, saya memang kena pakai cover ni. Sebab dalam air tu memang serius sejuk. Okay, you all memang kena cover. So hari tu saya jumpa warna ni, corak dia macam berberi. Memang cantik. Yang ini pun saya beli dekat Eco Shop juga. RM2.10 je. Cantik kan? Warna ni. Lepas tu, saya pergi hari tu. Saya tengok dia baru keluar. Dan saya dapat pula warna pink. Warna ni kebetulan sama dengan warna lebih kurang baju diving suit saya. Cantik sangat. Suka sangat. Nampak ni? You all boleh buat scarf. Anak tudung pun you all boleh buat. Kan? Masukkan kepala tu kan? Ha, okay? Lepas tu, you boleh buat scarf. You pakai macam ni pun tak apa. Ni cantik sangat. You boleh buat mask kan. Cantik. Macam bagi orang yang bawa motor tu, you boleh pakai buat scarf. And then you pakai helmet. Jadi dia dapat coverkan you punya kulit kepala. Lepas tu dia dapat coverkan you punya rambut. Kan? Cantik. Memang cantik. Saya memang sukalah ni. Memang tak rugi beli ni. Memang memang sangat bagus ni. Cantik kan? Okay. So kalau nak dapatkan ni, you also boleh dapatkan di bahagian sepit rambut, getah rambut, barang-barang keperluan macam barang-barang kecantikan kan, dekat area tu. Dia duduk dalam plastik macam ni tau. Dia akan cover kat plastik tu. You also boleh pilih lah you nak corak yang macam mana. Ambil, lepas tu bayarlah kat kaunter. Okay? So, memang puas hati dengan Eco Shop. Okay? Sampai di sini saja review saya untuk kali ni. Okay, kalau you all nak dapatkan semua barang-barang daripada Eco Shop ni, you kunjungilah Eco Shop Malaysia kat mana-mana cawangan. Tapi kena tahu juga sebab tak semua cawangan ada benda yang sama. So you all kena tua Eco Shop tu kalau rajin, and then you all boleh dapat lain cawangan, lain barang yang ada. So sampai di sini saja semua haul saya untuk kali ni. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, comment, subscribe Izaura Gallery. Bye.